Lagi topik yang sebenarnya ada uh, kepentingannya juga yang ya. perlu kita hayati dan juga imbangi dalam kehidupan kita seharian kerana kita perlu melihat bahawa uh, setiap insan adalah insan yang uh, istimewa. Betul. Berseperti ya? dengan Hari hmm. Orang Kurang Upaya di Peringkat Antarabangsa, kita hmm. menyambut Hari di Peringkat Antarabangsa itu dan juga di Peringkat hmm. Tempatan. Untuk itu, kita amat bersati bersama dengan tamu kita pada pagi ini iaitu Encik Hakimi Haji Hassan, Ketua Pakai Operasi Yayasan Orang Buta Malaysia dan juga Encik Padmanathan Anak Lelaki Arn Al Sami, Ketua mm -hmm. Penolong Pengarah Kanan, Jabatan Pembangunan Orang, Kurang Upaya, Jabatan mm -hmm. Kebajikan Masyarakat JKM. Uh, selamat pagi. Selamat pagi. Terima kasih bersama dengan kami. Selamat hari uh, Orang Kurang Upaya Sedunia ataupun yes. Antarabangsa bagi tahun 2020. Mm -hmm. Tetapi sebelum itu, uh, mungkin kita boleh mulakan dulu dengan uh, Tuan Pak Manadan untuk bercerita tentang Hari OKU di peringkat antarabangsa ini. Yeah. Okey, terima kasih. Sebenarnya, Hari Orang Kurang Upaya peringkat antarabangsa ini diraihkan sejak tahun 1992 lagi mm -hmm. apabila satu resolusi telah di diperkenalkan oleh uh, PBB. Hmm. Yeah. Okey, maksudnya sejak itu uh, selama 28 tahun secara berturut-turut uh, apa tu sambutan Hari OKU peringkat kebangsaan uh, peringkat antarabangsa diraikan sama juga di peringkat kebangsaan pun Baik. kita meraikan Hari hmm. uh, OKU pada tanggal 3 Disember setiap hmm. tahun. Eh, so, esok Ah, okey okey okey. Okay. baik. Jadi untuk sambutan uh, kali ini uh, memandangkan situasi juga sudah berbeza. Kita yeah. yeah. sebenarnya uh, kalau uh, diperhalusi dari semasa ke semasa, kita tidak ada ketentuan tentang situasi COVID ini. Tetapi yeah. mm -hmm. sambutan-sambutan hari-hari tertentu masih lagi diraikan. Jadi untuk uh, sambutan hari OKU saya rasa juga tidak ada beza, pasti ada uh, apa yang menarik nak dikongsikan tetapi pada masa yang sama juga uh, penjagaan SOP juga diberi kepatuhan. Jadi untuk kali ini um, bagaimana cara sambutannya nanti uh, untuk kali ini sebenarnya kita pun meraihkan seperti biasa mm -hmm. cuma kita tidak berada dalam satu kuantiti orang yang ramai yang ramailah yeah. uh, kita mengekalkan SOP mm -hmm. iaitu kurangkan jumlah tetamu mm -hmm. uh, yang hadir mm -hmm dan kita sekali ikannya dengan uh, dengan majlis penyampaian sumbangan. Mm hmm. Sebab dalam keadaan pandemik yang sekarang ni memang tiada ketentuan langsung pun. Yeah. Cuma uh, yang kita yang kita pasti adalah perubahan tu sekarang ni memang kita kena hadapi zaman norma mm -hmm. baru. Mm hmm. Dan dalam keadaan begini kita memang mm. uh, sebenarnya kebanyakan kita memang setengah dalam keadaan struggle untuk uh, kelangsungan hidup. Yeah. Jadi macam kami di Yayasan Orang Muda Malaysia, kami sentiasa menjalankan aktiviti-aktiviti menyampaikan sumbangan uh -huh. yang, yang ditaja oleh kebanyakan korporat. Uh -huh. uh, macam yang uh, sebelum ini, kita telah menjelajah ke lapan negeri uh -huh. untuk sampaikan sumbangan kepada ASNAF OKU, uh, OKU Perlihatan khususnya. Uh, InsyaAllah pada minggu akan datang ini, kita akan yeah. ke dua negeri lagi, iaitu Johor dan juga Perak. Mm -hmm. Jadi uh, sempena dengan sambutan besok ini pada tiga hari bulan, mm -hmm. kita akan ada penyampaian sumbangan juga uh, makanan asas kepada OKU. Lebih mm -hmm. kurang 200 keluarga akan disampaikan pada besok hari mm -hmm. di Brickfield. Mm -hmm. Untuk sambutan esok, apakah antara tema dan juga objektif sambutan yang akan dijalankan? Mm -hmm. Okey, itu uh, soalan yang uh, menarik. Pada tahun ini kita telah memilih tema untuk peringkat kebangsaan, eh, membina kesejahteraan OKU, mendepani perubahan. Sebab Betul. kita tahu ...masyarakat dan juga even OKU sendiri pun sedang mengalami... ...tekanan sedikit disebabkan uh -huh. oleh uh, pandemik COVID ni. Uh -huh. Jadi tema itulah sebab, sebab kami uh, pilih supaya uh, orang kurang upaya juga... ...akan diberi perhatian dalam uh, waktu pandemik ini. Uh -huh. uh, ada beberapa perkara ataupun objektif utama yang kita telah... ...kenal pasti untuk hari Orang Kurang Upaya Peringkat Kebangsaan. Yang pertama untuk meningkatkan penyebaran kesedaran... ...dan pemahaman tentang orang kurang upaya. Sebab uh -huh. masyarakat di luar sana masih ada yang tidak itu memahami ya. kehendak dan keperluan orang kurang upaya. Mm -hmm. ya. So ada kali sekiranya ada ahli keluarga yang OKU barulah mereka faham. Mm -hmm. Kalau tidak jarang mereka mengambil peduli tentang mm -hmm. keperluan dan kehendak orang kurang upaya. Jadi yeah. ini adalah satu pendekatan supaya masyarakat lebih memahami tentang keperluan dan kehendak orang kurang upaya itu yang pertama. Mm -hmm. Yang kedua menggalakkan dan menerapkan gaya hidup yang sehat di kalangan orang kurang upaya. Sebab mm -hmm. kita nak OKU juga sentiasa aktif bergiat dalam sukan ke ataupun dalam NGO dan sebagainya mm -hmm. mereka dapat uh, memberikan sumbangan uh, untuk pembangunan negara yeah. dan yang ketiga memberi pengiktirafan dan penghargaan kepada OKU sebab kita juga pada tahun ini akan uh, memberikan sedikit penghargaan kepada orang kurang upaya yang telah cemerlang dalam menjaga OKU uh, parents yang menjaga OKU dan juga majikan yang prihatin kepada OKEU okay. nanti saya akan ceritakan secara lebih detail. Yeah. Mm -hmm. Kalau uh, pada situasi semasa uh, ketika ini uh, cabarannya bukan pada uh, masyarakat yang apa sepenuhnya sifat saja tetapi mm -hmm. golongan OKU okay, jika terjejas bala mereka mungkin lebih lagi. Yeah. Kerana uh, kalau kita uh, nak me, apa uh, melihat bagaimana mereka ingin bangkit ataupun ingin memastikan supaya keseimbangan hidup mereka dapat di apa dilaksanakan dengan baik mm -hmm. uh, sukar kerana situasi yeah masa dan juga ekonomi yang tidak menentu. Hmm. Jadi bagaimana uh, bagi uh, OKU penglihatan, bagaimana mereka dibantu dalam situasi sekarang? Uh, sementara itu kita pun bercerita tentang sambutan hmm. OKU ini hmm. untuk memastikan supaya mereka dapat terus diupayakan. Hmm. Hmm. Baik. Uh, sebenarnya apa yang berlaku kepada golongan OKU, OKU pada masa sekarang ini hmm. adalah kesukaran mereka menjadi berganda. Ya. Yeah. Uh, sebelum ini kesukaran mereka sudah yang kita maklum ada kesukaran daripada segi kekurangan. Mm hmm. Uh, upaya itu. Mm hmm. Bila munculnya zaman pandemik ini kesukaran mm -hmm. itu menjadi berganda. Yeah. Jadi ini menjadikan agak sukar bagi pihak kementerian, agensi dan juga NGO bagi kami untuk mm -hmm. untuk memastikan mereka sampai ke paras pa, yeah. ke paras yang yang average, yang mm -hmm. acceptable. Mm hmm. Jadi, bagi, bagi kami NGO ini, kami sentiasa untuk memastikan first thing adalah memastikan makanan berada atas meja. Yeah. Yeah. Itu perkara nombor satu. Perkara kedua adalah memastikan uh, norma baru ini diadaptasikan dengan sebaik yang mungkin. Mm -hmm. Contohnya kepada murid-murid sekolah, murid-murid uh, OKU perlihatan, bagaimana untuk mereka untuk memanfaatkan online study. Mm -hmm. Itu sesuatu benda yang hampir mustahil yeah. mm -hmm. sebabkan kebanyakan OKU ini berada dalam kelompok B40 mm -hmm. untuk mengadakan satu laptop itu pun satu mujahadah mm -hmm. bagaimana untuk uh, meletakkan software yang komputer itu bercakap mm -hmm. itu satu lagi perkara yang perlu kita fikirkan mm -hmm. jadi macam kami di sini uh, di YSA Hormuta, kita menerbitkan kita mengedak, mengeluarkan bahan bacaan Braille Hmm. untuk SPM. Kita bermula dengan SPM yeah. untuk kita agih ke, ke setiap pelajar. Okay. Hmm. Itu uh, di antara usaha sama kita dengan Kementerian Pendidikan. Hmm. hmm. Jadi uh, perkara utama sekarang ini adalah untuk memastikan kelangsungan hidup. Hmm. Itu yang pertama. Hmm. Perkara lain tu memang kita usahakan tapi masih jauh ke hadapan untuk kita. Untuk kita usahakan Okey. Yeah. Uh, sudah pasti kita perlu menyantuni mereka yeah. yang dikategorikan yeah. sebagai orang kurang upaya membantu mereka mencapai kecemerlangan yeah. juga. Yeah. Uh, pelaksanaan atur cara dengan Hari OKU antarabangsa ini uh, disusuli dengan uh, mendepani norma baru. Yes. Yeah. Apakah antara atur syara program yang telah pun dirangka dan dilaksanakan yeah. oleh pihak JKM sendiri? Okey. Sebenarnya untuk makluman beberapa program telah pun di Uh, adakan lebih awal dan dirakam hmm. sebab norma baru kita terpaksa rakam dan ha. akan ditayangkan pada hari esok. Okay. Yeah. Uh, jadi yang itu telah di uh, dilakukan. So uh, program pertama adalah perutusan perutusan daripada Yang Berhormat Menteri Pembangunan Wanita hmm. Keluarga dan Masyarakat hmm. akan uh, ada esok. Kemudian yang yang kedua kita telah mengadakan satu program uh, dinamakan program tinta emas di kanvas dunia. Hmm. Ini adalah program yang menggalakkan OKU Uh, pembelajaran untuk melukis di atas kanvas. So kita telah kumpulkan uh, hampir 35 kanak-kanak OKU -kanak hmm. yang berada di institusi kami untuk hmm. melukis. Jadi itu adalah satu hasil yang agak menarik dan kita akan paparkan dalam laman web kita dan sebagainya lah untuk mm. paparan umum. Mm -mm. Okey, seterusnya ada satu forum telah diadakan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat mm -mm. bersempena dengan norma baru ni sebab kita nak tahu juga input daripada pakar-pakar bagaimana nak berdepan dengan pandemik COVID kepada khususnya kepada OKU. Mm. Jadi forum norma baru OKU dengan tajuk mendepani COVID-19 dan kebiasaan baru ni telah diadakan pada uh, 10 hari bulan November mm -mm. dan rakamannya telah dilakukan. Dan esok akan dipaparkan untuk uh, umum hmm. dalam laman uh, sosial kita lah. Hmm. Uh, itu yang ketiga dan yang keempat yang utama juga adalah penyampaian anugerah. Setiap tahun memang kita akan ada hampir tujuh jenis anugerah. Tetapi kali ini sebab pandemik apa semua, kita dah kurangkan. Ada dua anugerah utama yang telah hmm. diputuskan. Yang pertama, ibu bapa Mitali OKU. Okay okay. Maksudnya ibu bapa yang mempunyai anak OKU okay yang dah menjaga mereka dengan baik. Anak mereka pun sedang uh, memberi sumbangan yang baik kepada ke keluarga dan juga negara. Hmm. Dikenal pasti dan pa para panel telah memilih mereka untuk menerima anugerah berkenaan. Hmm. So itu adalah satu anugerah yang sangat uh, apa akan memberi kesan kepada masyarakat untuk memberi uh, per, apa, perkhidmatan terbaik kepada orang kurang upaya di negara kita mm -hmm. dan penerimanya akan menerima satu sijil, plak dan juga hadiah cash sebanyak RM5,000 mm -hmm. itu untuk ibu bapa Mitali yeah. satu lagi anugerah adalah untuk majikan prihatin mm -hmm. di mana empat syarikat telah dikenal pasti yang menggaji OKU lebih daripada satu peratus mm -hmm. ada yang sampai 200 lebih orang OKU bekerja di syarikat berkenaan. Hmm. Okey, ada yang lebih daripada 100 orang bekerja. Jadi hmm. itu semua adalah untuk menggalakkan majikan mengambil OKU dan tidak ...menganggap OKU itu akan menjadi beban kepada syarikat dia. Hmm. Sebenarnya mereka juga boleh memberi input positif... ...ke arah pembangunan syarikat dan juga negara secara umum. Hmm. Okay. Sebenarnya As. golongan OKU juga banyak menyumbang... ...kepada yes. pembangunan Betul. negara. Betul. Kalau kita lihat mereka juga tidak ketinggalan... ...dari segi pendidikan juga Betul. mereka tidak ketinggalan... ...apatah lagi untuk mereka juga memberi sumbangan... ...dari segi tenaga. Yeah. Um, kalau kita lihat kepada sambutan ini uh, dengan temanya... ...saya rasa tema yang sangat sesuai... ...dengan membina kesejahteraan OKU vani perubahan OKU juga ada peranan untuk berubah dan juga menjadi antara pemangkin kepada uh, kemencadian masyarakat negara kita pada masa akan datang. Jadi mungkin uh, dari padangan NGO bagaimana uh, sambutan ini nanti uh, bukan hanya untuk sekadar sambutan sehari saja tetapi lebih daripada itu uh, peranannya dalam membentuk masyarakat dan juga uh, kolaborasi antara OKU dan juga masyarakat yang sempurna sifat untuk sama-sama membangun dan juga uh, hadapan. Baik, uh, bagi saya, betul. Uh, sambutan ini bukan sekadar sambutan satu mata-mata. Mm -hmm. Cuma, uh, ianya patut bermula daripada masyarakat itu sendiri. Bila kita bincangkan sektor pekerjaan, mm -hmm. bermaksud daripada peringkat majikan sendiri, mm -hmm. mesti ada satu perubahan minda mm. daripada menganggap mereka ini sebagai satu objek beban. Yeah. Sebenarnya, mereka ini adalah aset, aset. jika kita manfaatkan mereka. Mm -hmm. Contoh, jika seperti sekarang ini kita melihat mereka sebagai uh, satu satu uh, sekelompok yang welfare, mm -hmm. bayangkan kalau kita menyumbang seringgit pada seorang mm -hmm. kalau tak silap saya, sekarang ini hampir lima ratus ribu yang telah berdaftar golongan OKU. Yeah. Jadi kita mengeluarkan lima ratus ribu ringgit sehari jika mm -hmm. kita anggap mereka ini sebagai welfare mm -hmm. subject. Mm -hmm. Sebenarnya kalau mereka ini adalah asset, mm -hmm. kalau menyumbang seringgit sehari bermaksud setengah juta sumbangan hmm. mereka kepada negara. Yeah. Jadi perubahan minda tu perlu dilakukan pada kesemua uh, rakyat hmm. yang mereka ini sebenarnya adalah aset cuma hmm. kita tidak tahu macam mana nak tap. Hmm. Mereka ini menjadi uh, menjadi aset. Hmm. Hmm. Sudah tentu uh, seperti uh, uh, keperluan keperluan mereka dipenuhi. Mm. Contoh bagi yang berkursi roda mesti ada accessible mm. uh, accessible working space. Mm. Begitu juga kepada OKU uh, buta OKU yeah. cacat pendengaran. Mereka ada keperluan keperluan yang mesti dipenuhi. Mm. Dan keperluan ini bukannya satu yang bernilai kehendak, tapi untuk enabling untuk memungkinkan mereka untuk menyumbang. Hmm. ...kepada majikan dan juga pada negara. Hmm. Hmm. Jadi pemahaman ataupun kesedaran itu yang paling penting. Hmm. Okay. Hmm. Uh, JKM di bawah Kementerian Pembangunan Wanita Polita. Keluarga dan Masyarakat... ...sudah hmm. pasti setiap tahun kerajaan dalam peruntukan keuangan... ...menyediakan satu peruntukan untuk memastikan agar nasib... ...golongan OKU ini dibela hmm. dan juga boleh untuk disantuni secara bersama. Di pihak JKM sendiri bagaimana melihat kepada inisiatif dasar... oleh pihak kerajaan membantu sebenarnya untuk mengukuhkan lagi uh, taraf hidup... Bagi bagi golongan orang kurang upaya disamping untuk memastikan orang kurang upaya boleh menjalani kehidupan yang normal seperti uh, kita kata uh, rakyat Malaysia yang lain. Okey. Sebenarnya dalam belanjawan 2021 uh -huh. banyak uh, apa bantuan dan juga insentif kepada OKU telah dinaikkan. Uh -huh. Itu adalah satu berita baiklah. Yeah. Okey itu uh, adalah satu sokongan pihak kerajaan untuk OKU lebih produktif uh -huh. uh, di uh, tempat kerja ataupun di rumah dan sebagainya itu yang pertama yang kedua kerajaan juga memberi uh, keutamaan untuk membolehkan OKU ni berdikari hmm. right. sebab kita nak OKU ni lebih memahami kemampuan mereka yang sebenar hmm. dan mereka boleh keluar daripada kepompong yang mungkin selama ni orang menganggap mereka ini tidak dapat memberi sumbangan kepada masyarakat hmm. tetapi at end of the day mereka juga boleh menjadi penyumbang dan hmm. satu hari nanti pembayar cukai hmm. pendapatan kepada negara so uh, proses itu perlu dilalui daripada awal lagi kepada OKU hmm. di situlah adanya contohnya kita telah menubuhkan program pemulihan dalam komuniti even dalam bajet ni ah uh, apa tu sagu hati kepada petugas dan penyelia juga telah ditambah mm -hmm. untuk PDK dan juga kita ada apa independent living center mm -hmm. okey pusat kehidupan berdikari kepada OKU kita akan memupuk mereka bagaimana untuk ber menjadi lebih berdikari dan sebagainya so mm -hmm. itu antara proses-proses yang dijalankan kepada OKU di samping uh, bantuan dan juga inisiatif yang diberikan oleh pihak kerajaan secara berterusan okay. mhm mm mm -hmm. dari uh, pihak yayasan saya rasa pasti juga aktif dengan pelbagai aktiviti walaupun kini dengan situasi Covid-19 mm -hmm. tetapi mungkin dengan cara yang berbeza dengan SOP dan sebagainya. Yeah. Jadi bagaimana untuk perancangan pada tahun akan datang? Kita pun dah nak masuk ke tahun 2021. Yeah. Saya rasa sepanjang tahun ini pun sudah banyak cabarannya. Jadi cabaran ini kita dapat tahu bahawa pada bila-bila masa apa-apa saja boleh berlaku. Jadi persediaan ke arah itu, kesiapsiagaan dari pihak NGO dan juga kerjasama dari pihak kerajaan juga penting untuk kita pastikan supaya tidak ada yang uh, akan terkesan dan sehingga jatuh terduduk lah orang kata yeah. bila berlaku situasi begini. Bagaimana? Uh, bagi pihak yayasan sebenarnya kami uh, uh, mengambil mm -hmm. apa garis panduan yang ditetapkan oleh kerajaan. Mm -hmm. Seperti yang Cik Padmadin cerita tadi, mm -hmm. uh, apa yang dilakukan oleh JKM itu kami jadikan sebagai guide. Ya. Yeah. Sebab uh, tugas NGO ni adalah untuk menyokong setiap agensi, kementerian mm -hmm. usus-usus mereka mm -hmm. untuk kita empower uh, usaha usus-usus mereka. Cuma daripada pihak NGO, kami uh, mengambil langkah adalah untuk terus kepada golongan sasar. Yeah. Kita faham bagi pihak agensi dan juga kerajaan tidak mampu untuk sampai kepada semua golongan hmm. sasar. Hmm. Jadi kami ini sebagai orang yang mengambil uh, mengambil kesinambungan ya cik bantu mereka. Hmm, kesinambungan hmm. apa yang dilakukan oleh di kementerian juga agensi hmm. untuk sampaikan kepada semua golongan sasaran. Hmm. Jadi pada asasnya sebenarnya kami ini adalah untuk memastikan bahawa semua golongan sasaran ini memahami hmm. uh, apa yang dilaksanakan oleh kerajaan dan juga uh, mengambil peluang apa saja manfaat hmm. yang telah disediakan oleh pihak kerajaan. Okay. Yeah. Sekali lagi bersempena dengan Hari OKU Antarabangsa, Cik Fatman okay. dan mewakili JKM uh, harapan dalam melihat uh, tema yang digagaskan hmm. itu dan juga objektif itu akan dapat merealisasikan impian hmm. supaya mewujudkan sebuah kehidupan yang lebih baik untuk uh, orang kurang upaya. Okey. Sempena Hari Orang Kurang Upaya pada hari esok hmm. 3 uh, Disember 2020, hmm. saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, selamat Hari Orang Kurang Upaya kepada semua warga OKU dan juga ahli keluarga yang menjaga OKU. Mm -hmm. harapan kita adalah supaya orang kurang upaya di negara kita perlu diinklusifkan mm -hmm. perlu diberi perhatian yang sewajarnya dalam apa saja aspek pembangunan mm -hmm. uh, program dan aktiviti yang dirancang kepada mereka kalau kita pinggirkan siapa lagi nak menjaga mereka dan kita tak nak mereka uh, terpumpung ataupun duduk dalam rumah selama-lamanya kita nak mereka keluar daripada rumah dan memberi sumbangan kepada masyarakat mm -hmm. dan menjadi OKU yang terampil satu hari nanti itu yang harapan kita. Betul. Setiap hmm. insan mempunyai peluang yes. untuk berjaya Betul. ya. Betul. Baik, Betul. terima kasih diucapkan kepada Encik Akimi Haji Hassan ketua pegawai operasi Yayasan Orang Buta Malaysia dan juga Betul. Encik Fatmanada Adan Anak Lelaki Arnales Sami ketua penolong pengarah kanan jabatan pembangunan orang kurang upaya jabatan kebajikan masyarakat bersama dengan kami pada pagi ini. Betul. Selamat Betul. hari orang kurang upaya berikan terbangsa. Baik.